Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kali ini Dr. Sepupuk Pet akan bercakap tentang bagaimana untuk merawat kanak-kanak yang mengalami masalah sembelit. Dan biasanya kalau masalah sembelit ni macam saya cakap tadi, kebanyakannya disebabkan oleh pemakanan yang tidak betul iaitu kekurangan air, pengambilan air dan juga kekurangan pengambilan serat dalam aa, makanan mereka dan apabila aa, kekurangan salah satu daripadanya akan menyebabkan najis menjadi keras. Apabila najis terlalu keras, ya akan menyebabkan sumbatan ya, pada usus juga dan uh, banyak angin tertinggal dan kadang-kadang sampai budak tu tak selera makan ya dan uh, boleh jadi muntah ya, dan apabila uh, dia nak keluarkan sampai meneran-teran ya, dia nak keluarkan najis tu sampai meneran neran muka merah dan kadang-kadang sampai najis tu boleh menyebabkan uh, tekanan pada uh, usus ya eh, ataupun mukosa membrane pada usus tu ataupun pada anus tu sehingga jadi macam uh, terkeluar isi dalam tu kita panggil anus skin tag dan macam boleh berdarah lah eh kadang-kadang kita salah anggap ingatkan macam buasi ha, eh. tapi sebenarnya bukan buasi tapi boleh jadi berdarah dan uh, masalah yang bukan disebabkan oleh pemakanan kita kena lihat sama ada anak itu mengalami masalah uh, kencing kotor ataupun uh, kita panggil jangkitan kuman dalam kencing ya kadang-kadang jangkitan kuman dalam kencing ini boleh menyebabkan budak-budak ni uh, tak nak membuang ya, sebab uh, bladder ataupun pundi kencing tu memang uh, letaknya bersebelahan dengan pundi uh, uh, najis uh, so jadi boleh kita tengok gambar di sini ya Pundi kencing bayi perempuan walaupun dipisahkan oleh serviks, tapi ia tetap berdekatan dengan pundi najis. Pundi kencing bayi lelaki amat berhampiran, ya, bersebelahan dengan pundi najis. Sekiranya kita buat test uh, air kencing dan menunjukkan ianya adalah disebabkan oleh kencing kotor, maka rawatan untuk sembelit itu adalah uh, minum air banyak banyak dan juga uh, kena uh, makan uh, ubat antibiotiknya biasanya doktor akan bagi antibiotik untuk kencing dan kita akan ambil test kencing tu tengok kuman apa eh dan sesuai tak antibiotik yang kita bagi tu kita kena follow up lah eh dan apabila bayi eh kalau dia ada kencing kotor kadang-kadang dia selalu muntah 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 dan berat tak naik ya eh? ha dan bila jadi kronik kita kena tengok jugaklah mungkin ada masalah pada pundi kencing iaitu seperti penyakit VUR ataupun vesico ureteral reflux so sebenarnya ni nak kena buat investigation lah kena buat ultrasound semua ha, jadi uh, itulah yang pentingnya pergi uh, jumpa doktor kalau kita lihat anak kita kencing yang tak banyak ataupun berbau busuk uh, dan kita suspect dia muntah tu disebabkan oleh kencing kotor Uh, dan mungkin ada masalah-masalah lain yang uh, kita kena check Sebab kalau kencing kotor sebab view arm ni Boleh jadi pembekakan pada buah pinggang Jadi uh, kalau anak berat tak naik, muntah-muntah uh, Dan ada masalah uh, kita suspek kencing kotor Bawa lah pergi jumpa uh, doktor okay. Rawatan untuk sembelit uh, Biasanya kita akan adjust diet Eh, adjust diet uh, biasanya uh, kalau ia berkaitan dengan susu formula sebab susu formula ni memang Kadang-kadang uh, ramailah sebenarnya yang saya lihat uh, Boleh menyebabkan sembelit juga eh? Especially yang high calorie milk uh, So, jadi high calorie milk ni kadang-kadangnya Dia mungkin uh, starchy eh? Jenis starchy Tepung kan, susu tepung Dia ada maltodextrin lah Kadang-kadang ada starch dalam tu lah Jadi, certain uh, perut eh, tak boleh menerima uh, benda ni Dan ia menjadi seperti gum Ya eh? gelu atau starch terlalu banyak eh ya. dalam makan nasi uh, kurang sayur tak minum air uh, tak makan buah jadi benda ni semua overall picture ya so jadi uh, saya suggest lah untuk tukar kepada susu uh, kita panggil sama ada uh, ultra heat temperature ya, ataupun uh, UHT atau fresh milk yang bukan tepung lah uh, mainly bukan tepung uh, so jadi ada banyak ibu Ayah yang, yang terlalu uh, mengikut uh, kehendak anak yang pagi-pagi bagi susu tepung. Pagi-pagi bagi susu tepung. Ya, terus sumbat formula. Dan budak tu dah kenyang dan tak nak makan dah. Eh? dan eh uh, pastilah dia tak nak makan sayur, tak nak makan buah eh. Uh, dan kita ni ikut aja kehendak anak. Sebenarnya silap parent tu sendiri sebab terlalu mengikut kehendak anak dan uh, anak tu sebenarnya tak tahu apa yang salah, apa yang betul dan kita sebenarnya yang mencorakkan mereka kan? Kita dah tahu anak tu ibarat sekeping kain putih dan kita yang corakkan. Jadi kalau anak tu minta itu, minta ini tapi dan benda tu tak betul, kita tak boleh follow saja eh. Uh, so jadi macam mana pun kena guna ekologilah macam mana cara kreatif untuk mereka supaya uh, tidak bergantung pada susu pagi-pagi jadi dia akan makan dulu eh. dan uh, dan pastinya kita nak dia makan makanan yang seimbang dan uh, kalau pagi-pagi tu nak makan buah pun boleh ya eh? nak makan benda-benda sereal yang mungkin ada serat macam oat uh, kalau yang mana tak tahan dengan gluten gluten Uh, allergies lah. Itu lain cerita lah. Makan buah je uh, ataupun kita bolehlah masak apa-apa sarapan yang uh, mengandungi uh, banyak serat. Uh, itu bukan uh, minat saya pun untuk membuat video masakannya tapi saya boleh share resepi yang uh, boleh membantu uh, untuk anak-anak ni supaya uh, mendapat serat yang cukup. Resepi pertama adalah lemping banana oat. Ah, ini lemping bukan lemping biasa-biasa tau. Ah, ini lemping yang high fiber punya. Dia tidak guna tepung eh. Ah, okey, apa yang kita masukkan adalah ah, satu cawan ah, oat ya yang segera dimasak dan kemudian ah, kita masukkan ah, pisang. Ah, pisang jangan pilih pisang yang Uh, belum betul-betul masak pisang yang dah betul-betul masak eh, yang dah lembek tu yang kita memang buat lemping dengan uh, ataupun kita buat jemput-jemput tu kan uh, so jadi ambil pisang yang macam tu yang akan uh, boleh melawaskan najis dan apabila uh, lebih kurang dalam satu mangkuk eh satu mangkuk lebih kurang dalam 5-6 uh, uh, biji pisang lah eh, dan apabila kita dah Uh, Potong-potong kecil-kecil Dan kita masukkan blender Kita masuk satu biji telur Masuk sedikit vanila Dan masukkan juga sedikit uh, baking powder Okey, so bila masukkan baking powder ni Actually dia boleh menyebabkan uh, Oat tu agak kembang sikit lah eh? uh, Sebab oat ni bila dia dah kisar Dia jadi macam tepung kan eh? uh, So jadi kita tak perlu guna tepung lagi dah Jadi masukkan semua bahan-bahan ni dalam blender Lepas tu blend sampai dia hancur dan uh, dia jadi lembik eh? macam jadi lemping punya tekstur lah, ha? ataupun kita panggil pancake banana oat, eh? ha? so jadi boleh canai dekat atas kuali dan jadilah macam ni Resepi kedua saya adalah uh, kita panggil skon. Uh, pernah dengar skon kan? Uh, kita panggil fiber skon. Uh, tapi kalau macam budak-budak uh, kita sebut fiber, hmm, macam apa ni fiber skon kan? So jadi ubah sikit kita boleh panggil skon kismis ya, sebab kita akan letak kismis dalam tu. Resepinya adalah seperti berikut. Bahan-bahannya adalah seperti tepung gandum, mentega, gula, susu segar yang dah dicampur dengan satu biji telur, kismis, oat dan chip coklat. Mula-mula ramaskan mentega yang masih beku ke dalam uh, tepung supaya dia menjadi seperti sebut roti dan boleh tambahkan oat, kismis, chip coklat, gula, susu. Kemudian gaul sebati untuk dia jadi doh tapi jangan terlalu menguli eh. Buatkan ia bentuk seperti bulat-bulat lepeh dan kemudian boleh bakar dan ia jadi seperti dalam gambar. Resepi ketiga ni sebenarnya uh, biasa je ya eh? nasi goreng lah, uh, mie goreng lah. Tapi apa yang kita buat adalah kita blend semua sayur-sayur ya -sayur, eh? kita panggil eat the rainbow. Jadi banyak sayur yang pelbagai warna lah. Ha? Contohnya macam kobis lah, nak letak sawi lah, nak letak mungkin nak letak bayam ke ataupun nak letak mushroom ke nak letak apa-apalah yang penting carrot Uh, mesti ada eh, untuk dapatkan vitamin A dan uh, juga sayur-sayur lain yang campur-campur-campur you blend sekali blend kering kalau untuk uh, kita masak nasi goreng dan kalau nak buat mie mungkinlah boleh uh, blend sikit dengan air ya eh? uh, setelah kita blend tu uh, nanti masa kita dah tumis bawang putih bawang merah apa, apa benda semua macam biasa kita buat uh, mie goreng nasi goreng lepas tu masukkanlah sayur-sayur uh, ni ya yeah? dan baru masukkan uh, se sekejap je lepas tu uh, masukkan nasi ataupun mie lah, ya yeah? dan uh, masa tu anak-anak kita tak boleh Memilih milih jadi nak masak spaghetti bolognese ke nak masak carbonara ke kita boleh guna sayur-sayur ni uh, dan biasanya budak-budak tak boleh nak buat apa sebab benda tu dah bercampur dan dia tak boleh nak buang nak tak nak dia orang kena telan Eh yeah? Selesai sudah part tu sembelit, nantikan part tu sembelit tentang uh, rawatan secara perubatan. Jangan lupa like, share dan subscribe YouTube channel Dr. Super Pet.